Eh, 10? 10 ke ni? 646. Wah, ikat dua-dua. Wah. Excuse me. Sesat ni. Got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay. Oh, yes, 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 yes. This time. Nak dua-dua ni yang bagus lah. Tak ada apa-apa. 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 Tak tukar hujan. Haa, tak ada berapa atas satu? Eh, fancy plan satu sahaja. Fancy plan satu sepuluh. Fancy plan ni ada. Ah, satu. Dia turunkan ya. Kau dah ibarat. Nah, kau dah ibarat.
suka kan. Aku sih suka kan. Sebaik aku travel tu. Ini. Daripada situ 300 ke 500. Nah, ini sebelum dia nanti. Tadi yang 500 dari 1801. Oh, 1801 ya? Tak sikit sih. Sikit dah 4,000. 147. Ha, 190 betul lah. Tak tengok berapa. 2245. Apa ni nak ada? 9 channel 2. Okay, ni bukan 6% lah. 2. Tapi dia boleh tukar kan sekarang kan?
Apa? Kata fast kan, dia masuk ke BW kita ketan bubuk ke sana. Ah, iyalah. Oh, pernah lari? Haa. Siti lagi? Siti aku tak ingat. Boleh. Tengah rosi lah. Akan kecil pernah kali? Tidak. Dapat. Terus. Dua-dua, empat, lima. Satu. VIP bagus lah. 532. Oh, PSP. 532. PSP lah. Ya. Itu. Ni sebab dulu tak ingat apa power up. Ni power up je. Oh, power up je. Ni paling tinggi so far ni lah. 2245. Pasal yang satu lah. Saya ni dulu.
Hebat juga. Under defense. Thank you.
Dito. Semua Dito. Semua Dito. Eh. Ada apa? Yeah, there's a lot lah. There's a lot. Cikorita. Cikorita. Ha. Why look so shiny? There's another one here. This one is Dito. Ah. So much Dito. If you can find a wonder Dito, that would be great. Hey, there's wonder. Dito lagi. Super tinggi, wonder, 100 piece. Shiny maybe. Thank you.